Seorang suri rumah didakwa di Mahkamah Magistrat Ipoh atas pertuduhan membunuh seorang kanak-kanak perempuan berumur 5 tahun 2 minggu lepas. Hasil bedah siasat ke atas mayat mangsa mendapati punca kematian disebabkan pelbagai kecederaan akibat objek tumpul selain terdapat kesan luka koyak dan lebam pada alat sulit dan dubur mangsa. MCMC telah menurunkan dan menyekat 15,325 kandungan berunsur lucah, sumbang dan jelik sejak Januari. Tindakan itu susulan aduan awam dan pemantauan secara proaktif oleh pihaknya. Jumlah tentera Israel yang hilang upaya fizikal telah melepasi 70,000 orang sejak menceroboh Gaza. Laporan dikeluarkan bahagian pemulihan kementerian di Tel Aviv mendapati kira-kira 35% tentera mereka yang cedera ketika operasi kejam di Gaza kini bergelut dengan keadaan kesihatan mental.